Okay, kita ada dapat aluminium tube, and then this one brush dust mite. Okay, this one dust mite brush. And then kita ada dapat combination brush. Material dia plastik. And then ni dia punya charging adapter. So dia 3 pin. Then kepala dia bulat macam tu. And then kita ada ni untuk yang kecil, muncung kecil untuk tempat-tempat yang sempit. Okay, untuk aluminium tube ni material dia aluminium, and then tepi-tepi ni plastik. Okay, dekat bawah ni kita ada lithium ion battery. Battery ni removable. So dia punya capacity 2200 mAh. And then dia bagi juga untuk wall mounted, untuk kita letak kita punya vacuum dekat dinding. Lepas tu kita ada floor brush. Okay, floor brush dia macam ni. Nampak dia tak melebihi daripada dia punya tempat. Ada certain vacuum dia punya brush lebih tinggi. So ni tayar dia, and then dia ada hose yang fleksibel untuk semua sudut. So senang lah untuk kita fleksibelkan floor brush ni. Okay, floor brush punya panjang lebih kurang 9 inci, ataupun dalam cm lebih kurang 24 cm. And then dekat depan ni ada lampu. So lampu dia dekat depan. So tinggi dia lebih kurang 6 cm. Okay, last sekali kita ada dia punya ni motor, and then sekali dengan filter dengan dia punya dust cup. Material dia plastik. So okay, ni tempat bateri. Okay, untuk tukar mode dia kita pakai touch screen. Ni tempat on off dia. Okay, last sekali dia ada bagi screw untuk kita mounting tadi dekat dinding. So total kita ada 9 item dalam box yang dia bagi. Okay, kalau perasan kita tak ada dapat manual. So manual dia cuma kita kena scan QR code. Untuk warranty pun kita kena scan QR code. Okay, so ni bateri dia. Kita pasang ikut slot. Okay. So kita boleh try on kat sini. So ni indicator bateri dia. Sekarang ada 3 bar. Means tadi 4 bar, and then sekarang dah tinggal 3 bar. Lepas tu ni kalau high suction, ni kalau normal. Normal mode dengan high mode. Alright. So kita try pasang dia punya brush dust mite. Pasang dia senang je, kita just ikut slot dia. Just lama macam ni. So kita pasang. Alright. Okay, so kita pasang untuk vacuum pula. Sama juga, just masuk ikut slot dia. Dan ni okay. So kita tarik. And then lampu dekat depan tu.
Okey, ni habuk yang tertangkap selama beberapa saat kita vacuum tadi. Okey, sekarang nak buka filter ni bila kita nak bersihkan. So just tekan butang ni, then atas ni. Senang je. So ni filter yang ada kat dalam ni. So ni dia punya filter. So ada 2 lapisan filter. So ni filter luar dia. Then pasang ni. Okay. Pasang. Okay. So sangat mudah untuk bersihkan. Ataupun kalau kita tak nak buka atas ni, sebenarnya kita just tarik macam ni. So dia butuh naik. Yang tadi kalau untuk kita bersihkan filter. Tapi kalau setakat kita nak bersihkan tank, kita just buka ni. So habuk tu akan turun. Okay, sekarang kita nak try dust mite punya function. Okay, kita tengok hasil lepas kita vacuum kita punya tilam one time running sekali lalu dengan menggunakan dust mite brush. So ni hasil dia, banyak sangat habuk, halus-halus, and then ada juga rambut dengan habuk-habuk tu. Okay, sekarang saya nak tunjuk kita vacuum dekat tepi dinding. So kalau nampak dia ada gap, lampu tu sangat membantu kat bahagian depan tu. Okay, dia tak dapat cover yang betul-betul tepi dinding. Means antara dinding ada gap lah. So okay, ni yang best dia, hose dia fleksibel. So dia boleh lalu dekat bawah-bawah ni lah, tempat yang rendah. Okay, so untuk yang tepi dinding ni solutionnya kita kena pusingkan vacuum ni. So baru dia dapat vacuum dekat tepi dinding tu. Okay, sekarang kita nak tengok after kita dah vacuum. Saya dah charge semalam hampir 5 jam, 4 jam setengah. So bateri dia full tadi masa mula-mula pakai, 4 bar. And then saya dah vacuum lebih kurang 45 minit. Bateri dia ada lagi 1 bar. And then okay, ni hasil kita vacuum satu rumah dengan sofa. So ada rambut, habuk-habuk dekat dalam ni lah. And then kalau tengok kat roller ni clean je. Maksud saya tak ada rambut melekat dekat roller ni. So semua direct masuk dekat dalam filter dia. So ni hasil vacuum satu rumah. Rumah saya besar 20x70, rumah setingkat. So untuk 45 minit boleh habiskan semua area lah, lebih kurang semua area. And then kalau ikut berat, dia tak adalah berat sangat. 45 minit tu ngam-ngam lah. Kita tak ada rasa terlampau lenguh lah untuk vacuum ni. Sebab berat dia lebih kurang 2 kilo. Nanti kita tengok kat spek berapa berat sebenar dia. Okay, so nak tunjuk ni untuk dia punya charger port. So macam ni, senang je. And then dia ada bagi sekali untuk wall punya place.
So dia bagi macam ni. So kita akan letak macam ni. And then dia sediakan juga tempat brush. So senang, brush kita tak bersepah-sepah. So dia letak ni. Okay, so ni front view kalau kita letak kat dinding. So brush kita boleh letak kat kiri kanan ni. Dan ni kita sangkut kat dinding. And then ni kita cas dia. Okay, itu sahaja video untuk kali ini. Jumpa next video. Assalamualaikum.